Suasana damai di perkarangan Balai Polis Batu Pahat, Johor pada 16 Oktober 1980 tiba-tiba saja bertukar cemas dan kecoh. Darah kelihatan mengalir membasahi ruang balai dan jeritan kesakitan memenuhi ruang udara kawasan berkenaan sehingga menggemparkan setiap penghuni di lokasi itu. Sekumpulan 15 lelaki yang tiba-tiba saja memasuki balai itu kira-kira jam 9.30 pagi masih tidak menghiraukan keadaan mangsa yang perit menahan luka membisa. Sebaliknya mereka terus menghayunkan pedang dan pisau bagaikan orang kerasukan. Sebaik teksi Mercedes-Benz yang dirampas 9 daripada ahli kumpulan itu berhenti di depan balai polis, mereka terus keluar dan seorang demi seorang penghuni termasuk anggota polis yang terpinga-pinga melihat kehadiran kumpulan berkenaan dilibas sehingga darah terpecik ke merata arah. 5 minit kemudian sebuah lagi kereta Mazda 808 yang turut dirampas masuk mengikut pintu belakang balai dan 6 lagi ahli kumpulan itu turun dan menyertai amukan. Dengan pakaian menutup sebahagian kepala, kasut getah, pedang yang semuanya berwarna putih termasuk sarung pedang bersalut kain putih dan bertulis ayat 2 kalimah syahadah, mereka terus menggila. Allahu Akbar. Sambil melakukan kemungkaran yang ditegah Tuhan, kumpulan lelaki berjubah itu masih berani mempermain-mainkan agama dengan bertakbir kuat, meningkah jeritan kesakitan mangsa kekejaman mereka. Mata mereka meliar mencari mangsa seterusnya, tidak kira lagi sama ada mangsa seterusnya anggota polis ataupun wanita mengandung. Mereka terus mengamuk. Dalam kekecohan amukan sekumpulan 15 pengikut ajaran sesat itu, 23 orang termasuk 14 anggota polis cedera dan parah. Seorang wanita syarat mengandung, 6 kaki tangan awam balai polis itu, seorang budak pejabat dan 2 orang awam yang membuat laporan di situ antara mangsa. Seorang anggota polis ditetak dengan pedang di bahagian kepala, lengan dan jari. Ramai mangsa di sekeliling sudah dicederakan tetapi mereka bagaikan enggan berhenti dan kehausan darah. Bagaimanapun ketika mereka ingin bertindak lebih ganas, dentuman tembakan bertubi-tubi dilepaskan anggota polis yang menyedari serangan itu. 6 ahli kumpulan itu tumbang serta-merta. Melihatkan rakan mereka mati, anggota lain kumpulan itu bertempiaran melarikan diri. Kematian rakan mereka di hadapan mata masih belum membenihkan rasa gerun di jiwa, malah kumpulan itu berhenti pula di pejabat kadi daerah Batu Pahat dan mahkamah rendah yang terletak berhampiran. Di situ mereka seperti dirasuk, terus bertakbir kuat menyebabkan keadaan menjadi kelang kabut. Tetapi mujur tiada yang menjadi mangsa. Mereka kemudiannya melarikan diri menggunakan teksi untuk mencari perlindungan dan tiba di parit Jorak Darat kira-kira 10 km dari Batu Pahat sekitar jam 11 pagi. Seorang penduduk di kawasan itu terkejut besar apabila melihat dari dalam teksi yang berhenti di luar rumahnya keluar 4 lelaki berjubah putih dengan keadaan 3 daripada mereka yang berlumuran darah di tangan, muka serta jubah dipercayai cedera akibat tembakan senjata api. Penduduk berkenaan mengenali 2 daripada mereka, seorang adalah saudaranya manakala seorang lagi tinggal di Seri Medan. Dia kemudian segera keluar dan membantu mereka yang cedera masuk ke rumah, mungkin kerana menyangka yang kumpulan 4 lelaki tadi adalah mangsa. Penduduk itu tidak cuba bertanya mereka mengenai kejadian sebenar yang berlaku dan semua anggota kumpulan itu juga tidak bercakap walau sepatah perkataan. Seorang daripada anggota kumpulan itu kemudian keluar dan memandu teksi yang mereka naiki dan tidak kembali lagi ke rumah penduduk kampung itu. Penduduk berkenaan mula merasa syak bahawa ada sesuatu yang tidak kena dengan keadaan kumpulan yang dibantunya. Lalu secara senyap-senyap dia menyuruh ahli keluarganya keluar dari rumah berkenaan. Kemudian dia pula menyelinap keluar dan pergi ke tongkang pecah untuk berjumpa seorang rakannya. Di situ dia mengetahui kejadian serangan di Balai Polis Batu Pahat, sekaligus menyebabkan dia mengesyaki ia antara lelaki yang baru berlindung di rumahnya. Dia segera bekerja ke Balai Polis Tongkang Pecah dan menceritakan segalanya. Pasukan polis yang melancarkan gerakan besar-besaran mengesan saki-baki anggota kumpulan itu segera menghantar sepasukan anggota polis ke parit Jorak Darat kira-kira jam 1.15 petang. Rumah penduduk kampung itu segera dikepung dan selepas tidak mempedulikan arahan polis supaya menyerah diri, serbuan dilakukan. 2 ahli kumpulan itu akhirnya terbunuh. Polis terus memburu dan menahan semua saki-baki ahli kumpulan itu tidak jauh dari situ.
Hasil pemeriksaan terhadap mayat ahli kumpulan itu yang berusia antara 21 hingga 60 tahun itu menjumpai sejadah, bendera putih mengandungi ayat 2 kalimah syahadah dan perkataan Muhammad, Mahdi dan Isa dalam huruf Jawi berwarna hijau dan putih. Tragedi hitam itu berpunca daripada ajaran sesat. Serangan di Balai Polis Batu Pahat pada 16 Oktober 1980 itu mencatatkan satu tragedi hitam kepada sejarah keamanan negara ini. Lantaran fahaman songsang, kumpulan 15 lelaki itu melakukan tindakan gila kerana berani mengamuk dengan menyerang dan cuba membunuh di dalam balai polis. Polis yang menjadi pihak pembanteras jenayah dan memiliki kelengkapan senjata api tidak mereka takuti, malah mereka cuma menyerang menggunakan senjata tajam. Seramai 23 insan yang tidak bersalah cedera akibat ajaran sesat yang menjadi titik mula kepada tragedi hitam berkenaan. Semua penyerang itu percaya dengan tindakan nekat mereka menyerang balai polis itu, mereka kononnya akan mendapat jalan pintas untuk ke syurga. Fahaman songsang mereka untuk ke syurga itu mensyaratkan bahawa semua orang kafir di negara ini perlu dihapuskan dan langkah permulaan tindakan mereka adalah dengan menyerang balai polis berkenaan. Perancangan awal mereka adalah untuk memulakan peperangan lebih awal iaitu pada 12 Oktober 1980, tetapi rancangan gila mereka itu terlebih dahulu diketahui pihak berkuasa menyebabkan mereka terus menyembunyikan diri di puncak Bukit Payung Batu Pahat. Di situ katanya mereka membina pondok yang digantung sesikat pisang pada dinding dan melakukan amalan seperti bertapa, beratib dan bertahlil dengan anggapan amalan berkenaan bertujuan menyediakan diri mereka bagi menghapuskan orang kafir. Intipan pihak berkuasa pada mulanya mengesan seramai 20 orang menganggotai kumpulan sesat yang dipelopori dua lelaki pelarian Kemboja yang bernama Lamin dan ketua anggota kumpulan itu Muhammad Nasir Ismail. Bagaimanapun hanya 15 daripada mereka nekat menyerang balai polis berkenaan. Mungkin menyangka mereka kebal apabila hanya berani menentang polis yang bersenjatakan senjata api dengan pisau dan parang, tetapi sebaik 6 rakan mereka mati ditembak, mereka terus bertimpiaran melarikan diri. Agenda kumpulan itu tidak sahaja menghapuskan orang kafir di negara ini, tetapi juga untuk menguasai kerajaan. Bermula dengan serangan di Balai Polis Batu Pahat, kumpulan itu merancang menawan Batu Pahat dan akhirnya seluruh negara. Antara ciri ajaran sesat yang diamalkan kumpulan itu adalah Muhammad Nasir mengaku dirinya Imam Mahdi dan pembantunya Lamin sebagai Nabi Isa. Solat tidak perlu menghadap arah kiblat, solat subuh tidak perlu baca surah Al-Fatihah, tidak perlu solat Jumaat, solat tidak perlu berimam dan kain putih menggantikan tanah untuk bertayamum. Ajaran sesat itu mula disebarkan pada pertengahan September 1980 oleh dua lelaki rakyat asing berkenaan.